Apa khabar semua? Selamat datang ke Borang Gadget terbaru bersama saya Jason Smashpot. Okey, apa khabar? Dalam episod terbaru ini kita akan memborakkan tentang kamera untuk smartphone Oppo kegemaran seluruh Malaysia. Jom kita check it out. Untuk semua yang belum lihat video buka kotak Oppo A93 saya, okay, sila klik ke butang di atas supaya anda boleh tonton nanti. Saya kata nanti tau, bukan sekarang tau. Sekarang you tengok video ni. Okay. Sejak pelancaran, okay, A93 ni, semua orang memang suka lah sebab sejak A92, semua orang tahu kamera untuk smartphone ni agak baik, okey. Tapi dengan pelancaran A93, Oppo telah pun letak kuasa-kuasa ajaib ke dalam kamera diorang, okey. So kita kena cakap lah tentang benda tu. Tapi sebelum tu, jom kita cakap pasal spesifikasi dulu, okey. Kenipisan dia 7.8mm sahaja dengan keberatan 164 gram. Maksudnya sangat-sangat nipis dan sangat-sangat ringan. Benda ni juga mempunyai 6 kamera, 2 di depan, 4 di belakang, okey. Selain daripada itu, 8GB RAM dan 128GB storan dalaman. Ui, cukup besar untuk aku letak aku punya gambar dan juga video semua, kan. Selain daripada itu, benda ni juga menggunakan chipset MediaTek Helio P95 dan juga mempunyai screen Super AMOLED. Cukuplah, jom kita cakap pasal kamera sekarang. Banyak orang katakan Oppo A93 ini adalah raja gambar portrait. Kenapa diorang panggil macam tu? Sebenarnya kan, Oppo A93 ini mempunyai ciri-ciri portrait yang menakjubkan, okey. Ciri yang pertama dipanggil AI Color Portrait. Ini bukan gambar portrait yang biasa, yang biasa kita kaburkan latar belakang tu tau. Ini ada juga pengkaburan latar belakang, tapi ada kuasa AI color, di mana kamera ni akan memfokuskan subjek dengan menukarkan latar belakang ke hitam dan putih ataupun monoton. Ciri ini kan sesuai jika korang ambil gambar girlfriend korang, okay? Sebab girlfriend korang sukakan dia kan menjadi fokus di dalam gambar, okay? Jika diorang suruh you ambil gambar kan, you kata tak apa, saya boleh ambilkan sebab saya ada AI color portrait. A93 ini juga hebat jika mengambil gambar portrait di waktu malam dengan AI Super Night Portrait. Semua gambar portrait pada waktu malam ada ciri-ciri HDR, okay? Dengan teknologi pengecaman muka. Kamera ni nampak ada muka di dalam kawasan kamera ni, diorang akan kecam. Kecam macam tau, kecam muka subjek tersebut. Apa lagi? Ceritalah sikit, Abang Jason. Sebenarnya, A93 ini juga mempunyai AI Night Flare Portrait. Ini adalah ciri-ciri yang saya paling suka. Tahu tak kenapa? Sebab benda ni boleh menjadikan gambar portrait malam menjadi keajaiban, okay? Yang hanya boleh dihasilkan menggunakan kamera profesional sebelum ini. Mode ini boleh menghasilkan bokeh cahaya yang bulat-bulat di latar belakang subjek, okay? Bagaikan gambar yang menggunakan kamera dan juga lensa yang mahal-mahal. A93 juga menggunakan dual lens bokeh, maksudnya menggunakan kamera berkembar untuk mengukur jarak subjek, okey. Lepas tu benda ni boleh menyokong pengkaburan latar belakang lebih daripada satu manusia ataupun satu subjek, okey. Saya juga nak tunjukkan ciri-ciri yang biasa sudah ada tapi boleh dicakapkan jugalah, okey, seperti fungsi-fungsi time lapse. Nampak tak video time lapse ni saya ambil pada waktu malam. Yang terang-terang, yang tak terang pun terang.
Okey, secara kesimpulannya, okey, A93 daripada Oppo ini memang boleh dikirakan raja kamera portrait. Ah, tapi saya rasakan boleh panggilkan dia raja kamera portrait malam. Sebab kamera ni memang boleh mengambil gambar cantik pada waktu malam. Untuk siapa-siapa yang nak beli, okey, jangan lupa brand juga mempunyai 18 watt fast charging ataupun pengecasan pantas. Ha, harga benda ni RM1,299 sahaja. Jika anda suka video borak-borak gadget macam ni, sila screenshot dan letakkan dalam IG story tag saya. Saya akan sharekan ke dalam Instagram, okey? Harap-harap anda boleh langgan ke channel ini. Tekan butang subscribe, butang merah di bawah video, okey? Kongsikan video ni kepada kawan-kawan anda yang girlfriend-girlfriend tu send kat you punya boyfriend, okey? Sebab boyfriend tu akan belikan phone tu, ambil gambar portrait kau. Ikuti saya di Instagram @smashbox. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo!